Binti Mak Yusof Rantau Panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, saya mulai dengan pantun Sansri. Sara bukan sekadar angka, amanah rakyat wajib dijaga. Peniaga kecil perlu dibela, mohon jawapan soalan Rantau Panjang nombor 2. Silakan menteri. Terima kasih Tan Sri Deputi. Izinkan saya menjawab soalan ini bersekali dengan soalan yang lain kerana ia, ia menyentuh perkara yang sama iaitu mengenai keberkesanan program sumbangan asasrama atau SARA iaitu daripada yang berhormat pekan pada 24 November, yang berhormat tanah merah pada 6 November, yang berhormat kuala pilah pada 3 November, yang berhormat pasir gudang pada 22 Oktober dan yang berhormat rantau panjang pada hari ini. Baik silakan. Terima kasih Tan Sri. Untuk maklumat yang berhormat, program sumbangan asas rama atau SARA merupakan bantuan yang diberikan secara tanpa tunai dalam bentuk kredit melalui kad pengenalan MyCard yang boleh digunakan di kedai-kedai terpilih yang berdaftar sebagai rakan niaga SARA bagi membeli barangan keperluan asas. Pendekatan ini membolehkan kerajaan memantau pelaksanaan dan memastikan bantuan benar-benar dimanfaatkan bagi tujuan dinyatakan dan seterusnya memanfaatkan golongan sasa yang ditetapkan. Peningkatan peruntukan untuk STR dan SARA dari tahun ke tahun adalah bukti komitmen kerajaan dalam memperkukuh jaringan keselamatan sosial. Pada tahun 2026, Sebanyak 15 bilion ringgit disediakan kerajaan untuk program STR dan SARA berbanding dengan hanya 10 bilion ringgit pada tahun 2024. Bantuan ini menjadi alat utama untuk menghapuskan kemiskinan tegak dan memastikan golongan berpendapatan rendah dan sederhana dapat menghadapi cabaran kos sara hidup. Program ini juga adalah selaras dengan hasrat kerajaan untuk menyediakan bantuan secara bersasar. Menikut data semasa, lebih 5.4 juta penerima sara bulanan di bawah sumbangan tunai ramah atau STR direkodkan dengan jumlah kelayakan sara untuk setahun sebanyak 5 bilion ringgit. Sehingga 13 Oktober 2025, lebih 5.34 juta daripada keseluruhan penerima SARA telah menggunakan MyCard mereka untuk membeli barangan asas di premis berdaftar mencerminkan kadar penggunaan sebanyak 98% secara keseluruhan dengan nilai perbelanjaan sebanyak 3.3 bilion ringgit bagi penghargaan sara iaitu sara one off kepada lebih 22 juta rakyat Malaysia dewasa pula telah menyaksikan lebih 16.4 juta rakyat telah berbelanja atau 75% daripada keseluruhan jumlah penerima dengan nilai perbelanjaan melebihi 1.42 bilion ringgit. Sara mendapat sambutan amat baik daripada penerima, mudah digunakan dan hanya memerlukan maikat penerima sahaja termasuk dari golongan warga emas dan rentan. Untuk maklumat yang berhormat, berdasarkan prestasi pelaksanaan program Sara bulanan tahun 2025, kadar penggunaan tertinggi dicatatkan di Perlis, Sabah, Sarawak, Kelantan, Terengganu dan Kedah dengan 99% tuntutan penggunaan MyCard dalam pembelian di kedai-kedai runcit berdaftar dan seterusnya menafikan ke, uh, ada kata kelewatan penggunaan SARA di sebahagian kawasan luar bandar. Untuk memastikan lebih ramai penerima mendapat akses mudah kepada bantuan ini, jumlah kedai rakan niaga Saga SARA setakat 13 Oktober juga telah meningkat kepada 8,400 buah kedai di seluruh negara. Ini termasuk pasar raya, kedai runcit, kedai koperasi dan pasar mini yang terletak di kawasan bandar, luar bandar dan juga kawasan pedalaman. Kerajaan kekal komited dan sentiasa memantau situasi semasa dalam memastikan program bantuan tunai kerajaan terus disalurkan kepada golongan memerlukan dalam mendepani cabaran kos sara hidup. Sekian terima kasih. Saya jemput Rantau Panjang. Ya, terima kasih Tan Simtua, terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri di atas jawapan yang diberikan. Uh, saya ingin tahu dan soalan tambahan saya, apakah cadangan penambahbaikan yang akan dilaksanakan dalam pemberian SARA? Sebab kita dapati banyak kedai-kedai runcit yang mikro uh, yang tidak terpilih uh, sebagai rakan strategi terjejas sahaja daripada program ini. Dan apakah mekanisme yang akan dibuat supaya tidak berlaku ketirisan supaya orang yang benar-benar layak menerima, uh, mungkin penerima yang betul-betul layak. Dan uh, apakah kajian dibuat terhadap impak jangka panjang terhadap uh, program sara ini supaya ia benar-benar meningkatkan taraf hidup penerima bukan sekadar memberi intervensi sementara saja. Minta penjelasan. Sila Menteri. Terima kasih kepada uh, Yang Berhormat uh, Tan Sri YDP tu uh, demi uh, berkenaan dengan kedai runcit. okay, kita memang kita tidak akan berhenti pada sekarang iaitu 8400 uh, kedai uh, peniaga saja. Kami menggalakkan kedai runcit atau peniaga-peniaga yang ingin uh, masuk ke dalam prog program Rakan Niaga Sara. Mereka boleh memohon dan selagi memenuhi garis panduan yang kita ada, kita akan uh, luluskan sebab kita memang tahu juga mereka memerlukan, ini merupakan satu uh, peluang peniagaan untuk membaiki peniagaan mereka. Selagi mereka luluskan, uh, Memenuhi keperluan Atau garis panduan Atau syarat-syarat yang minima saja Kita akan uh, teruskan Jadi jika di rantau panjang Yang berhormat ada kedai-kedai Yang memerlukan untuk me, uh, Mengambil bahagian Boleh beri kepada kita dan kita akan Menghubungi mereka dan tengok sama ada Mereka layak atau tidak Dan uh, dari segi uh, Mereka yang benar-benar layak Kita memang buat uh, Terutama dari segi LHDN, kita memang buat banyak kemas kini, maklumat kemas kini. Kita mesti pastikan yang itu untuk sepanjang tahun itu sarap, bukan itu penghargaan sara 100 one off. Yang itu memang adalah satu rancangan uh, kerajaan madani untuk memastikan semua yang layak di kita akan jaga. Seperti juga sekali atau di mana-mana uh, ahli parlimen, di mana rakyat atau pengundi... Uh, yang berhormat mendapati mereka tidak layak dan perlukan maklumat bagaimana mereka boleh uh, memohon boleh juga datang kepada uh, pejabat saya atau kepada MOF atau pergi ke LHDN Sekarang mereka boleh memohon melalui online, terus online dan uh, mereka akan kita akan semak dan kita akan uh, pastikan yang perlu-perlu memerlukan bantuan kita akan berikan. Sekian terima kasih. Saya jemput Pulai. Terima kasih Encik uh, Speaker saya nak menyambung sikit soalan Lama panjang tadi. Uh, saya dapat aduan daripada pekedai-pekedai kecil ni. Eh. Kerana bantuan-bantuan kerajaan ni banyak. Sara, kemudian kita ada jualan rahmah yang ditingkatkan daripada dua kepada empat. Ya. Kalau di Johor ada satu lagi, jualan kasih pula. So, maknanya banyak bantuan-bantuan ni diberikan kepada ayat Bagus benda tu. Tapi memang dia menjejaskan peniaga-peniaga kecil kami umpamanya di Pulai kita ada pasar ya. Pasar ni semakin merosot kehadiran apa pelanggan-pelanggan ni kerana adanya bantuan-bantuan ini. Saya kira kena ada satu lagi yang lebih komprehensif untuk membantu pekedai-pekedai kecil ini. Mohon uh, komen. Baik, silakan Menteri. Hey, Tuan uh, Sri, betul. Terima kasih kepada yang berhormat pulai. Betul, ini memang adalah satu uh, situasi yang kita hadapi sekarang. Kita juga terima banyak uh, pedagai dengan uh, kata uh, bisnes mereka telah terjejas kerana ada jualan ramah uh, dan dan susun. Tetapi bagi kita, kita memang rancang di uh, di mana. Peruncit seperti saya jawab kepada yang berhormat ranta panjang tadi sesiapa pun boleh memohon untuk mengambil bahagian. Jadi kita di sini saya menyuruh kepada ahli-ahli parlimen uh, Mengalakkan peruncit-peruncit uh, di kawasan masing-masing untuk memohon dan juga uh, saya akan uh, untuk jualan ramah yang akan menjejaskan peniaga mereka boleh mengambil bahagian uh, mengambil mengambil bahagian dalam uh, program jualan ramah atau jika ada betul-betul telah very direct sebab kita rancang kita bila kita buat ni juga tidak tidak akan lakukan dekat dengan uh, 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 peniaga atau peruncit tu tetapi jika ada apa-apa uh, YB uh, Pulai boleh terus uh, hubungan uh, berhubung dengan kami dan kami akan uh, tengok bagaimana nak selesaikan sekian terima kasih baik situasi